Okay, determine thermal equilibrium electron and hole concentration in gallium arsenide at T300 Kelvin is Fermi energy level is 0.3. Okay, dia bagi maklumat sini, Fermi energy level, EF level kita 0.3 above valence band energy. So, jangan salah ambil data ni, 0.3 di atas valence band. EF tolak EV. So, EC tolak EF kamu boleh dapat daripada formula EG ni. EG tolak dengan EF per EV. So, dia yang ni 1.42, ni 0.3. So, 1.42 tolak dengan 0.3 dapatlah nilai bagi EC tolak EF. Okay, the value of EG is 1.42. Dia bagi dah dalam soalan. Then, soalan minta cari elektron dengan hole concentration. So, cari anode, so cari pinode bagi gallium arsenide pada suhu 300 Kelvin. Solution, NCNV, maklumat dah ada dah. Anode sama dengan NC exponential tolak EC tolak EF over KT. Kalau kamu tengok level EC tolak EF dekat sini, 1.12. Okay. Formula refer dekat appendix. Masuk value je, NC masuk value, EC tolak EF tolak masuk value, KT masuk value. So yang ni 1.12, 0.0259. Ya, so soalan bagi tadi 300 kan, so 300 Kelvin. Tak perlu nak risau dari segi nak kena buat kadaran pun, tak ada kadaran pun, dia direct kira je. Sekarang ni untuk hole concentration pinot, formula bagi pinot, formula bagi anode. Masukkan formula bagi pinot, masuk formula, calculate lah, masuk value bagi NV, masuk value bagi EF tolak EV. EF tolak EV adalah ni, level bagi 0.3, EF tolak EV. EF tolak EV, this one EC tolak EF, this one is EF tolak EV 0.3, ini 1.12. So kita akan dapat jawapan untuk anode. Jangan lupa dari segi U ni, dia sebut concentrationnya per centimeter padu, per centimeter padu. Soalan 14, consider silicon semiconductor at T300 Kelvin in which electron density ND and hole density NA is given in the following condition. Intrinsic carrier concentration is assumed to be Ni 1.5 × 10^10. Soalan minta kamu cari thermal equilibrium electron and hole concentration. Kamu kena cari anode dengan pinode. So kamu cari anode dulu lah. Then baru cari pinot. Pinot ni kita boleh dapat daripada mass action law. Dalam soalan dia ada bagi dua value ni, nilai bagi ND, nilai bagi NA. First kali make sure kamu tengok mana lagi besar, ND besar kah NA besar. Sekarang ni ND 4 × 10^15, NA 1 × 10^15. So actually ND lagi besar lah. So kita tahu this one, soalan satu ni merujuk kepada N-type ataupun P-type. Dalam soalan juga minta kamu recommend material, recommend either material is N or P-type. Macam mana nak tahu N ataupun P? Tengok ND dengan NA mana yang besar. Kalau ND besar, N-type. Kalau NA besar, P-type. Kalau sama besar, tak ada N-type, tak ada P-type lah, intrinsic. Solution, ND lagi besar daripada NA, recommend type N-type. For thermal equilibrium electron concentration, masukkan formula N0 sama dengan ND tolak NA tambah dengan per 2 tambah dengan puja kuasa ND tolak NA kuasa 2 per 2 tambah NI. So, masuk semua nilai ni, nilai ND, nilai NA, dan kamu akan dapat lah dia punya jawapan eh, untuk N0. Bila dapat, cari P0. Ini mass action law lah, N0 P0 sama dengan NI kuasa 2. P0 dia N0 tuan bawah lah, P0 sama dengan Ni kuasa 2 over N0. So masukkan value N0 yang kamu dapat daripada sini lah. Ini jawapan yang kamu dapat ni, masukkan dalam nilai N0. So kamu akan dapat direct value bagi P0. Kalau kamu pakai formula yang panjang pun, ni N0 ada formula P0 kan, actually kamu akan dapat jawapan yang hampir sama aja value dia. Taklah sama sebiji tapi sama lah, hampir sama. Sebab apa susah-susah pakai formula yang panjang ni, sedangkan kamu boleh dapat oleh penggunaan mass action law ni. Kita simplify dah pengiraan untuk dapatkan dia punya pasangan dia. Kalau N note, cari pasangan dia P note menggunakan mass action law. Okay, untuk seterusnya, soalan 2 ni, ND 3 × 10^16, NA kosong. So, kamu tahu dah ini adalah N type lah, sebab ND lagi besar, NA kosong kan. So recommend type adalah N type. Masukkan nilai dalam formula untuk N0, then kamu akan dapat value yang ni
Then terus pakai mass action law untuk dapatkan pasangan dia, iaitu Pinot lah. Dapatkan Pinot menggunakan mass action law. Ini kita boleh guna dua-dua. Kita nak cari Enot boleh, nak cari Pinot pun boleh. Ha, kalau cari Pinot, Enot turun bawah. Kalau nak cari Enot, Pinot turun bawah. Faham lah? Yang ni soalan yang ketiga. Untuk ND 0, NA 4x10x15. Sekarang recommendation dah berubah. Tadi N type. Sekarang NA lagi besar daripada ND. Recommended adalah P type semiconductor. Masuk formula bagi P not. Masukkan formula bagi P not. Value semua ganti nilai lah. Okay. NA dengan ND ganti nilai. Ini kamu akan dapat value. Sekarang pakai mass action law yang ada ni. Sekarang kita nak cari N not pula. Tadi cari P not. Pakai mass action law. Sekarang P not turun bawah lah. Okay, N0 sama dengan NI02 over P0. Kita dapat yang ni, value yang dapat ni. Okay, ini gantilah. Ganti daripada